plus nice. Okay. Okay. So um assalamualaikum and very good morning to everyone. So um, before we begin our class, so for Muslims let's um, recite uh, Al-Fatiha and for non-Muslim you can do your own uh, prayer recital. Okay? Al Fatiha. okay so um, i think most of you uh dah kenal saya, eh? okay especially e 29 because i'm your mentor okay so uh, let's begin uh first i will start with the introduction okay so welcome to center foundation studies at the end okay even though we're supposedly Hajatnya kalau boleh uh, masuk kampus lah kan, uh, tapi um, due to our current situation, we still uh, have our class. Um, kalau sekolah dulu kita panggil apa? PDPR. So here we call it as ODL, Open Distance Learning. It's not online distance learning. It's Open Distance Learning where uh, we can use any medium lah. Okay, so tak semestinya mesti face to face. Kita boleh juga WhatsApp ke apa lah. That's why it's very uh, online is in the open distance learning. Ah, ha, ini apa yang diberitahu oleh um, our ex uh, timbalan Nap Chancellor UITM lah. Okay, sekarang dia dah dah apa dah retired. Okay, so these are my details. Okay, uh, for those yang belum kenal saya lagi. Um, this is how to spell my name. Uh, Hairunisa without K, double N, Not double S, okay. Please take note lah. Sebab apa? Nanti uh, you have to submit um your assignments, your lab reports, okay. Uh, you have to include my name. So this is my name, okay. If you have anything to ask, okay. This is my email address, okay. Ini email UATM lah, okay. Tapi biasanya kalau dah kita dah jumpa tak, lah sampai nak email masuk dalam email kan. So agak lambat nak reply. So better you just contact me uh with uh this number. Okay. Uh, walaupun you tengok kat sini number ni macam eh macam number <coughs> number office je. Memang ni number office. But you can WhatsApp me using this number. Okay. So uh, saya memang save guna number ni lah. You can uh, text WhatsApp and also WhatsApp call pun boleh. Tapi kalau call biasa uh, buat masa ni saya tak dapat nak angkat lah sebab saya tak ada kat office. Tapi call call WhatsApp uh, sebab saya linkkan dengan handphone lah. Okay. Saya install dekat dalam handphone. So I'm saya boleh still jawablah. But better to WhatsApp lah. Okay. So kalau ada urgent sangat baru call. Okay. InsyaAllah ada uh, saya so far saya akan jawab. Cuma kadang-kadang uh, tak perasan. Uh, so agak lambat sikitlah. Atau saya ada kerja lain. Uh, so let's say you ada benda nak tanya. Um, bagi masa, maybe kalau you tanya pagi, bagi masa sampai malam Kalau saya tak jawab juga, you boleh remind Okay, so jangan expect untuk saya terus jawab lah eh Sometimes saya busy, kalau saya tak dekal saya busy dengan kerja-kerja lain Okay, so boleh uh, ambil nombor ni lah uh, I think uh, E30 pun dah ada wakil hari tu Walaupun saya tak sure lagi uh, I think saya tak ingat. Itu T dah ada class rep. E29 pun uh, kita tak decide lagi. Or you you all dah decide who is the class rep? E29? Kotlah dah decide sendiri sebelum discuss dengan saya. Belum. Ada belum. Tak? belum. No. Okay. Tak apa. E29 nanti kita kita discuss dekat luar lah eh. Uh, uh, E30 if you have uh, class rep numbers. I think macam dah ada. Saya tak ingat uh, ada message saya. Uh, saya akan create uh, WhatsApp group for Uh, class rep sebab saya buka ajar E29, E24 saja, eh E29, E30 saja. Saya ajar juga kelas sains. So nanti dalam grup WhatsApp tu uh, saya akan include sekali class rap lah. So tak perlu untuk saya masuk untuk semua student ada. Uh, kan nanti you all pun terlalu banyak WhatsApp group. Okay. So As for the introduction Okay For this semester Okay As you all know We have uh, Two semesters Semester 1 And semester 2 So now you are in Semester 1 Basically semester 1 We have about 14 weeks 14 minggu sahaja Okay ha, Nampak macam 14 minggu Lama tapi Sebenarnya sangat kejap Okay 14 minggu untuk you habiskan satu semester. Okay, so um, for SEM 1 chemistry, okay, is foundation chemistry 1. So the course code is CHM 092. Kalau semester 2, foundation chemistry 2, Session 096. Uh, now is 092 lah. So these are the course uh, outcomes eh. Okay, so upon uh, completion of this course, students should be able to apply the concepts of conservation of mass, atomic interaction and molecular structure in the field of physical chemistry. Ini very basic lah. Uh, ini macam apa yang you belajar chapter 1 nanti, um, apa kita panggil. Uh, Atom, um, itu banyak uh, you belajar sebenarnya, you dah belajar daripada kat sekolah lagi. But this very basic of chemistry. Okay, cuma so maybe kita akan lebih details lah Okay, and then number two Display basic scientific skills in the field of physical chemistry <coughs> Ini scientific skills ni uh, Kita campur sekali dengan um, Untuk dalam lab lah Okay, walaupun um, uh, This semester Macam um, uh, Peluang untuk masuk lab tu uh, Agak malap sikit ha, Tapi tak apa, uh, using ODL pun kita masih boleh discuss on this uh, lab session Okay, nanti during lab session saya akan explain lah And then number three, demonstrate values, attitude and professionalism in the field of physical chemistry. Okay, number four, accommodate managerial skills in the field of physical chemistry. Basically, this is very general. Kita tak ada pergi specific apa outcome bila awak belajar chemistry one ni. Uh, dia in general lah, dia termasuk dengan um, apa, A lab, lecture lab tutorial, apa yang you belajar dalam tiga mode tu eh if you have anything to ask, you can just uh, buka microphone eh, tanya <coughs> okay, so these are your responsibility um, in, uh, for this semester okay, students responsibility in the early semester, you need to fill in student pledge I, I think yang ni pun sebenarnya kalau you join um, apa? session bersama H.E.A. I think dia uh, orang dah explain on this part but we uh, as a lecturer we need to emphasize lagi. You have to fill in the student pledge and then you have to complete the EES survey and three exit survey. Okay, so uh, saya so akan explain lebih detail Uh, this EES soalan-soalan dia dalam tutorial. So I hope um, you tak jawab lagi ya. Eh? Biar kita kita pergi in details dulu lah about EAS during your tutorial session. Okay. Cuma saya akan introduce dulu lah what is actually EAS ya. Eh? And then to early semester. Nanti end semester pun ada benda lagi you can easy. You have to uh, fill in the for, okay. Student Feedback Online This one basically uh, Feedback you lah, after dah habis satu semester uh, Ada soalan-soalan dia juga dia, dia survey jugalah So, uh, you boleh Jawab kat situ, sebab SUFO ni Kalau you tak jawab, tak silap saya um, Dia akan hold you punya Result exam, okay? So nak tak nak memang kena jawab lah And then again, EAS Sebab tadi, kenapa ada dua? Sebab Entry exit survey, so entry You isi early semester color as mr exit la exit survey okay so what is entrance and exit survey so it's a set of questions to measure the level of students knowledge of the course okay and then questions are related to the content of the course and focus on the course outcome Okay macam tadi kita cerita, -cerita kuasa akang tadi is too general Bila masuk EAS dia akan bagi soalan yang big specific uh, Yang ni yang saya cakap soalan ni saya akan um, pergi detail so, uh, during tutorial lah Okay so supaya awak tak tersalah tick nanti eh So that's why uh, I hope you jangan jawab dulu sebab entry survey start hari ni 9 bulan Okay sampai 28 Ada masa lagi lah Then Mesti You mesti um, Register course dulu lah Sebab benda ni akan Apply dalam future EAS ni eh Exit survey nanti uh, During this uh, Date lah So date ni nanti Biasa kita akan remind lagi Pada student Okay Biasa dalam minggu ke 13 14 tu hujung ujung tu Okay So um, kita bagi overview dulu lah eh, for those yang belum buka lagi future bila you um, log in dalam you future tu you akan select my courses ni dekat my courses let's say you ada a few subjects lah kan uh, you ada apa let's say ada mathematics physics semua tu so you choose um, chemistry setiap subjek memang ada EES dia okay you kena jawab untuk semualah okay kalau for chemistry you choose chemistry Okay, sebenarnya soalan dia ada kat sini tapi I think uh, saya macam nak discuss lebih detail uh, during tutorial nanti. Okay, sebab tulisan pun agak kecil. I know ada yang tak dapat nak uh, buka uh, apa, tak dapat nak tengok sebab uh, tulisan kecil ni. Okay, cuma saya boleh cakap ada a few questions dia akan keluar macam ni. Contoh ni saya bacalah yang first ni I can apply mole concepts And use Avogadro constant to solve Quantitatively composition compound Stoichiometric chemical reaction Okay maybe macam Kalau saya entry survey uh, Saya letak diri saya Sebagai you all lah eh Apply mole concept you dah belajar mole concept Daripada zaman sekolah lagi Okay dia ya biasa dengar kan okay, pernah dengar? Pernah tak dengar Avogadro constant Okay, kalau pernah, okay. And then kalau tak pernah, tak apa. So, soalan ni sebab nama pun survey. Kita bukannya nak ambil markah ke apa. So macam let's like say perkataan stoichiometric chemical reaction. Are you familiar in this um, reaction? Yang menggunakan stoichiometry Kalau you tak familiar tak apa So because normally um, In exit survey Kita selalunya lah Soalan-soalan ni kita nak buat uh, Jawapan dia biasanya adalah um, dia tak adalah sampai you have to strongly agree sebab macam pernah ke dengar stoichiometric okay maybe yang first ni um, agak um, ada someone pernah dengar kan saya contohlah number two this I confirm this one you tak pernah dengar you have to write electronic configuration using AFPAL principle Pauli exclusion and Hans rule this one you tak pernah belajar dalam sekolah so tak logik kalau you kata I can write that one you kata strongly agree Ah, ha, itu maksud dia. Entrance survey maksudnya kalau kata oh, sebenarnya pernah dengar kakak saya pernah borak-borak dengan saya. Ah ha, tak apalah. Tapi you tak boleh lah jawab strongly agree, right? You tak you tak tahu pun sebenarnya how to write. So you have to choose contohlah disagree or strongly disagree. Okay, sebab survey ni uh, penting untuk development of the course So bila kita tengok student, entry survey, logiknya Semua tak pernah, tak pernah, tak pernah Tapi bila exit, kita assume dan kita harapkan student sebab kita dah ajar So you akan kata okay yes I know I know So strongly agree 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 Okay But uh, I'm not forcing you to Eh mesti strongly disagree no lah Okay so itu cara untuk jawab EES Sama je untuk semua subjek Okay so kat mana you choose uh, Tadi kan kita ada course tadi Nanti you keluar Dah masuk foundation ada EES kat sini Okay, so all these details saya akan explain um, Lebih lanjut dalam tutorial session eh Okay, so sama juga uh, Awal semester ni you kena jawab uh, Kena buat student page So sebab selalunya kalau face to face Kita memang ada physical, ada kertas You have to sign semua kan Tapi sebab ni kita buat online uh, Sama juga benda ni ada dalam U-Future Okay, sebab ni quite baru juga dulu tak siap saya patch lepas tak ada. Tak tahulah maybe bukan upload dalam you future lah. Bukan tak ada. Okey. So you take on this part. Okey. Bila you dah masuk dalam group pergi kat members. So akan ada senarai nama students. Okey you just ni je. Kalau dia uh, status dia kalau you tak buat lagi dia pangkah lah tak siap saya. So you have to take. Maksudnya you baca pledge tu dan You baca lah. Eh. Nama pun ikrar kan. Uh, so, bila ikrar ni, pledge ni. You kena baca. Okay, saya setuju bla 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 lah. As a student. Okay. And then, uh, make sure dia tanda tick lah. Okay. Maksudnya you dah agree dan kalau biasa manually kita sign kan. Uh, ni you ada print your name lah. Okay. Okay. Sekejap eh. Saya ada dengar ada student dah masuk. Uh, ni lah dia leceh sikit. Sebab uh, saya kena admit satu-satu. Okay. <clears throat> okay. So uh, this is the grading scale uh, apply to all subjects. Okay. So we do not have uh, A plus. We only have A. So from 80 to 100. So if you get 80 marks, then you will get four flat lah. Okay so we have A minor So these are all the range lah Okay Take note uh, Biasanya orang akan take note dekat A lah And then please take note on this part Yang warna merah ni Okay If you get marks 47 to 49 Biasa 49 lah kan Dekat macam ni 50 is the passing marks Okay yang paling rendah Ni paling bottom lah If you get 49 Then it's considered fail Kat sini fail tu C minus Okay So please Take note Okay, kita punya target jangan sampai you dapat 49. Ni kalau per 100 lah. Yang penting yang kita tahu jangan sampai you dapat C minus ni. Okay. Okay. Cost assessment. Um, okay, basically we have one, two, three, four. Ada ada lima komponen, lima items. You have mid semester assessment. Okay, mid semester assessment ni uh, kita panggil test. Dulu dulu kita panggil test, tapi sebab ODL um, macam final exam pun kita tak panggil final exam bila ODL kita panggil final assessment. Okay, so sama juga test ni selalu kita panggil mid semester test. Now it's mid semester assessment lah. Okay, so test kat sini, uh, cover 15% of your total marks. Total of course uh, 100%, okay. 100% divide by 2, 50% is for our final assessment. Lagi 50 tu kita pecah lagi. Okay, so the mid semester assessment is 15%. Coverage topic 1, only topic 1. Okay, so topic 1. You dah boleh standby kat sini lah. Maksudnya test awak akan cover topik 1 sahaja. And then akan berlangsung pada week 7. Eh sorry, after week 7. Nanti saya akan tunjuk dalam bentuk PDF yang detail. Sebab yang tu saya tak tak bagi lagi. Uh, saya akan um, post lah dekat dalam Google Classroom nanti ya. Eh. And then ini untuk test. Then we have lab. Okay, laboratory punya markah is actually 20%. This one eh sekejap mana saya punya pen 20%. Dalam 20 ni pula dia pecah lagi. 15 is direct observation while 5% is peer observation. Okay. Details ni saya akan explain uh, during lab session. Okay. Uh, what is direct observation? What is peer observation? Tapi saya boleh cerita dululah. Okay. Direct observation is basically marks from me Okay, uh, your lab instructor Kalau you all bukan lab dengan saya You punya lab instructor lah Okay, tapi I think uh, You punya class pun still dengan saya 5% peer observation ni dari mana? Dari uh, your group members Okay, lab you tak akan buat kerja seorang-seorang. Kita Saya akan bagi um, group members uh, Dah ada group lah kita dah dah select. Okey. Okey benda ni dah dah ready dah semua. Tak perlu nak pilih siapa group members you all. Saya dah tetapkan. Okey. So nanti during lab session saya akan explain details lah. But E29 saya akan explain kejap lagi kan. So E30 uh, next week saya akan explain. Okey. And then um, kita basically ada tiga lab. Okey. We have lab one, lab two and lab three. Okey. Asal-asal cadangan -asal dia lab 1 is ODL, lab 2 entry is face to face But now um, because of the situation macam makin teruk saja So that's why uh, pihak atasan lah decide we will do ODL for both Maknanya for this semester uh, dah confirm it's ODL lah <coughs> Okay so um, lab 1 week 3 and week 4 Okay lab 2 and 3 week 5 until week 8 So, means that now is week 1. Tak ada lab lagi. Tapi bukan bermaksud tak ada session dengan saya. So, saya buat session juga sebab saya akan buat briefing. Sebab banyak benda nak kena explain. Okay, lab 1 akan bermula week 3 dan week 4. Kenapa ada dua? Uh, sebab ada alternate week. Kalau you perasan, ada uh, student yang perasan dia, dia terus tanya kenapa bertindih dengan fizik? Uh, because actually we alternate. Kalau minggu ni you fizik, minggu depan you chemistry. Ada yang tak alternate, ada yang alternate Tapi um, kalau you nampak you all punya alternate Maksudnya bertindih tu You alternate dengan fizik sebenarnya Okay Nanti saya explain lah sekejap lagi alternate tu macam mana pula method dia eh? Okay And then uh, Lab 2 and 3 pun samalah Week 5 until week 8 Okay So and then this is lab And then assignment Okay You punya marks kat sini Contribution dia is 10 marks Okay, 10 mark, 10%. Sama juga kita pecah lagi kepada dua. So, we have 5% direct observation and 5% peer observation. So, assignment pun sama. It's not individual. It's actually um, group punya assignment. 5% direct observation mean marks from me and another 5% <coughs> is from your group members. That's why kita panggil peer observation. Okay, so for assignment, the groups are similar with the groups for your lab. Okay. And then coverage dia apa? Kita tulis sini SDG 6. Kalau you pernah dengar lah uh, sustainable uh, development goal. Uh, number 6 is for clean water. Okay. SDG ni ada few, ada belah-belah. Okay. Tapi kita pilih number 6 which is uh, specific to clean water. Ni pun details ni saya akan explain during lab session. Okay. So for lab and assignment yang details tu During lab session lah Make sure you attend uh, My class eh And then You need to submit The assignment uh, Dah ujung, ujung lah Week 12 Pada Untuk group Yang Awal Week 13 group yang Kemudian Okay Kita tak nak kacau week 14 eh Sebab dah ujung sangat <coughs> And then Quiz Okay So quiz uh, The percentage is 5% lah So bila you kira sebenarnya Kat sini Total dia is 50% Okay, so quiz we have two quizzes. Okay, uh, kita akan buat week 3 and week 9. Okay, nanti details dia, of course saya akan remind uh, tak kali nak nak quiz sebab platform mana, nak buat macam mana, saya akan remind lah. But I would say normally I will use you future platform. Okay, so that's why nak tak nak sebab you memang kena apa, kena register dalam e-future kan. So so that, supaya kita boleh gunalah. selain pada kita guna Google Classroom. So kita guna juga e-future eh untuk you punya quiz. Okay and then final assessment. Ah ha, ni final coverage is from topic 2 until topic 5. So dia dah tak masuk dah topic 1. Okay? Topic 2 until topic 5 saja. Means that you ada 5 topics dalam session 092. Okay, so ini uh, Propose tarikh dia lah, bulan 12 eh. Which uh, date for your chemistry, uh, kita tak tahu lagi. Tapi ini tarikh exam. Minggu exam lah. Okay, nanti tarikh dah keluar, you akan tahulah. Okay, so this is contribute to 50% marks. So biasanya, okay, satu, dua, tiga, empat ni, empat-empat 4, 4 ni, kita panggil dia ongoing assessment, OGA. Okay, normally benda ni, Uh, you akan dapat markah tu secara Berterusan lah kan test you tahu Awal so lab assignment quiz Pun you boleh tahu awal so you boleh Agak kat situ uh, 50% Berapa markah you boleh dapat Maybe ada certain part yang you tak akan Dapat markah ada yang kita tak boleh reveal Okay tapi you boleh estimate At least you boleh agak okay Let's say lah test you macam You buat assessment mid semester Assessment tu eh berapa nak boleh jawab kan So markah tu agak rendah Tapi maksudnya you boleh agak-agak so, so that you boleh target for your final Nak dapat Sebab you boleh target Boleh agak-agak lah eh Target untuk dapat A tu Berapa lagi markah Okay So of course lah kalau boleh kita nak score Tapi sometimes kita Tak sangka oh rupanya saya tak cover lah uh, ni so, macam tak sangka soalan tu keluar Contoh lah eh Okay So ni lah So benda-benda ni sangat penting Okay sekejap so eh. Yang lebih detail dia, yang saya nak tunjuk adalah <coughs> okay this one. You nampak? Okay ha saya buka besar sikit. Nampak eh? Yang ha, ni saya akan bagi nanti eh lepas kelas. Uh, saya akan upload. Tak tahulah tengoklah uh, saya bagi kat wakil ke atau saya upload je lah dekat dalam Google Classroom. Okay. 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 Uh, ini kita panggil uh, tentative schedule. Ah uh, ni lebih detail. Tadi kan you nampak uh, ni uh, week by week lah. So we are now, okay. So we are now in week one. Okay. So week one, supposedly uh, kita, okay, settle, sorry eh, saya terangkan dulu lah. Ada berapa topik? Kita ada lima. Okay, first topic is matter and stoichiometry. Then second topic is electronic structure of atom, periodic table and periodicity. Third topic is chemical bonding. Ah, ha, Ni mid semester test eh, tengok. Ya, ada mid semester test. Lepas tu, you ada break seminggu. Okay. And then uh, fourth topic, uh, state of matter. And then we have thermochemistry. Ah, uh, lima saja. And then week 14 mesti habis lecture. By who or by crew kena habiskan lah on week 14. And then you have revision week. Tak ada kelas lah time ni untuk revision saja. And then this is your final exams punya duration. Okay, kita naik balik atas. <coughs> Dia macam ni eh. Jadi you tengoklah you nanti saya akan bagilah. So week 1 for example, uh, kita dah start dengan chapter 1. So kita akan cover mesti habis sampai chapter 1.4 lah. Okay Just kita perlu follow the schedule because of what? Contoh eh macam quiz eh. You boleh nampak dekat bahagian activity kat sini. Ini apa akan berlaku selain daripada lecture. Okay, kat ruangan topik ni biasanya lecture must cover all this part lah. But for activity macam contoh minggu ni saya akan brief uh, untuk lab and assignment. SDG 6 tadi, clean water and sanitation secara ODL. So yang nampak ada dua minggu ada briefing. Ah ha, ni yang saya cakap tadi, dua minggu ni uh, yang ini is E29, yang ini saya akan brief untuk E30. Ah ha, macam itulah. Okay, so dia akan berjalan. You punya lab sebenarnya start pada minggu ketiga. Okay, experiment one secara ODL. Okay, this is one is for um, ada ada tajuk lah kat sini. Kalau you tengok, basic lab teknik. Okay, and then ah uh, nampak ni. We have quiz one. We will start at week three. So normally, um, quiz one ni uh, cover topik mana kita biasanya akan cover topik minggu sebelum. So normally kita akan cover topik pada week tu. Which is 1.5 until 1.8. Okay, sometimes kita lupa, macam saya lah, let's like say saya lupa nak bagi tahu kan Tapi asalnya saya beritahu awal ni, so you dah tahu dah sebenarnya nak cover topik apa Dan you akan tahu sebenarnya quiz tu akan berlangsung pada minggu ketiga Cuma hari apa, saya belum bagi tahu lah ha, That's why saya akan, biasanya saya akan mention dekat mana Saya start buka bila sampai bila, okay uh, benda tu saya akan inform um, uh, a week before ataupun maybe a few days before. Tak adalah macam saya kata, okay besok saya nak buat quiz. Ah, uh, no lah, saya takkan buat macam tu lah. At least saya bagi you masa untuk bersedia. Okay. So sama lah yang lain pun macam ni experiment. You akan nampak akan ada dua lah experiment one, experiment one. Maknanya kalau E29 dah start kat sini. So minggu keempat ni you apa? Fizik. Tak silap saya fizik lah, you alternate fizik kan uh, ah, So kat sini E30 uh, ah, eh? Bukannya maksudnya you kena buat dua kali lab eh Okay And then sama lah eh? untuk yang lain Limiting reactant And then we start with chemical bonding Okay ni eksperimen Lepas tu baru ada semester test Ah, Kat sini tadi saya kata cover topik One saja. Semualah eh keseluruhan topik 1 Then Okay tengok ni eh Quiz tu Kat sini So normally akan cover This one Kalau saya ada perubahan saya akan bagi tahulah. Okay cuma sebab itu awal uh, Practice kita selalunya Kalau kita buat week 9 uh, Kita akan cover week yang sebelum tu Okay Sebab tak adalah kita nak cover banyak Sebab cover banyak tu dah macam nak jawab final exam pula kan Okay Lepas tu uh, Ini Uh, you ada tiga je eksperimen kan So minggu ni adalah minggu yang Let's say berlakunya uh, Dia jatuh pada uh, apa? Lab you jatuh pada hari cuti kan Kita sekarang banyak juga cuti Tapi tak sebab saya, saya jatuh banyak pada hari Selasa uh, So nanti ada Satu lagi macam besok cuti kan Awal Muharram Dia yang saya ganti sekarang And then nanti ada Merdeka pada Selasa eh So kita akan buat kelas yang sama macam ni lah Okay, uh, waktu mereka tu. Takpe saya akan announce lah bila, bila masa ya. Okay, cuma akan ada lah ni. This is the activity lah, concentration for assignment dan sebagainya. This is submission of assignment. Normally, awal-awal ni is for E29. This one is for E30. Sebab uh, lain tu sebab kita jumpa awal tu pun lain. So, akan ada masa gap sikit lah. Okay, untuk submission. Okay? Boleh eh? Ada soalan tak nak tanya? Details pasal topik ni nanti later lah eh. Masa kita nak start kelas, of course saya akan explain lagi apa benda yang you kena belajar semua eh. Sekali so, yang you perlu tahu kita ada lima topik. Okay. <coughs> So now we move to SLT Student Learning Time So what is SLT? Uh, SLT is basically the uh, Non-face-to-face Ataupun kita panggil Self-Learning Activities Independent Activities Or Self-Learning Activities Maksudnya you belajar sendiri Itu SLT Student Learning Time Without uh, instructor Or without lecturer Without teacher You belajar sendiri Okay contoh dia macam ni Ni calculation UITM Yang dah bagilah ni untuk estimate lah sebenarnya uh, kalau let's say for lecture we have 3 hours lecture kan kita ada 2 plus 1 kita ada lecture 2 jam kita ada lecture sejam dalam masa seminggu okey itu face to face tu walaupun tak jumpa face to face tapi bila dengan saya ni kita consider face to face lah so your learning uh, self learning time you have to multiply with 2 darab 2 so you kena belajar sebenarnya 6 hours non face to face. Dua kali ganda daripada you jumpa saya tiga jam You kena cari masa dalam masa seminggu tu Enam jam Ah, uh, Okay and then tutorial Kita jumpa one hour tutorial So dah sama juga darab dua Sebab darab dua tu dia termasuk dengan you Sit down, you tengok soalan, you nak jawab Ah, uh, Termasuklah tu sebenarnya You spend, kita boleh cakap you spend time To answer the tutorial questions to two hours, for example, okay, and then for lab, since a uh, lab is two hours per two weeks kan kita alternate kan, so dia tak perlu darat dua lah. So maksudnya persediaan you untuk prepare pun an, uh, about two hours. Okay, ini just calculation lah. Sometimes macam student macam mana ya eh, nak bahagikan masa because you you not only uh, learn on chemistry, you ada Subject lain kan? You ada physics, you ada Subject subjek lain lah. So, maksudnya you, you kena pandai bahagikan masa lah. So, that's why um, SLT ni membantu pada student yang susah nak manage time. Okay, so this is SLT. <coughs> okay, so lab session. Tadi saya ada introduce sikit kan, for those yang still kurang faham. Okay, your lab session, 2 jam, walaupun you nampak jadual you bertindih dengan physics, dia actually because dia 2 hours per 2 weeks, dia alternate. Kalau minggu ni ada lab, chemistry dengan saya, minggu depan tak ada dah. Ha, dia macam tu, 2 hours per 2 weeks. So, cara kita nak senang ingat for chemistry, because today is week 1. Okay, week 1 is... Um, Odd number groups kan So E29 odd number groups Akan pada odd weeks Maknanya week 1 Week 3, week 5, week 7 Dan seterusnya So kalau even number groups For example uh, E30 So week 2, week 4, week 6, week 8 Dan seterusnya Macam tu eh So for chemistry bila Bila physics you akan jadi terbalik lah Okay. And then lab session um, walaupun kita kata 2 hours basically dia akan habis uh, 10 minit lebih awal lah. Okay. 10 minit lebih awal ni because of um, perlukan masa untuk apa untuk kita panggil apa untuk uh, pertukaran kelas. Maksudnya kalau face to face tu kan nak berjalan daripada kelas ni kepada kelas ni. Okay. Sebab you bukan duduk kat sekolah mungkin you duduk kat tempat yang sama je cikgu je yang datang. Kalau kalau kat sini kelas tu memang kosong lah. So you sometimes you kelas kat bangunan ni then next kelas kat bangunan jauh sikit. Ha, macam itulah. Uh, so kalau for online pun samalah sebenarnya. Pertukaran apa? Google Meet session. Kan you nak kena uh, log off dulu. Lepas nak kena buka pula uh, apa? Google Meet yang lain Sometimes ada lecturer tak guna Google Meet Nak kena buka e future lah apa ah. So 10 minutes lah Sometimes um, I would say Saya mungkin akan terlajak sikit-sikit Tapi let's say kadang saya tak perasan So please remind me Okay uh, Cakap ni semasa dah habis Baik tu je lah saya Okay Sometimes saya tak perasan Seronok so, sangat kan Kadang explain ah, tak perasan Okay <coughs> Okay, so um, uh i have my uh, my own youtube channel basically this channel sebenarnya memang saya buka sejak odl saja saya tak pernah pun berniat untuk ada youtube channel sendiri but then um because awal-awal um, odl kita tak biasa kan saya download uh, sorry saya upload kat dalam gc apa so ada student yang susah nak bila kita upload so you have to download again kan download untuk dapatkan video At that one uh, sometimes the video is too big and susah sikitlah uh, student nak nak download untuk tengok video. So actually student juga yang cadangkan kat saya untuk uh, upload dalam YouTube sebab dia macam streaming kan. So benda tu dah ada so you boleh tengok bila-bila dan -bila. benda tu kat situ je. Okay tak perlu nak download banyak kali ke dan tak ambil space you untuk apa nak kena download video kan. So tak ambil space but then you still boleh tengok. So that's why all the videos related to teaching and learning lah. Okay, I will upload uh in my YouTube channel. So uh including the pre-recorded video. Okay? And then the Google Meet session macam ni kan saya record, normally saya akan upload balik because I know sometimes ada student yang Terkeluar ter masuk kadang ala terlepas Saya akan upload lah And then ada student yang mungkin tak dapat nak join Because of the internet Ataupun ada yang ada Ada hal-hal lain lah Okay so saya akan upload juga dalam uh, YouTube Okay And sometimes I will add additional notes Macam saya rasa menarik notes tu Untuk you lebih faham Saya akan upload kat situ lah So um, Maybe awal-awal saya akan bagi tahu <coughs> Saya akan bagi tahu yang Uh, saya dah upload Okay But uh, Kadang-kadang sebab terlalu banyak sangat benda Nak kena upload So I hope You can subscribe so that uh, You tahu Video tu dah uh, Uploaded uh, In the YouTube channel lah Okay So You akan dapat notification kat situ eh So tengok kat sini Ni saya tak ingat bila saya snap ni Maybe semalam kot So Adalah a few Saya tengok memang dah view The pre-recorded video Okay Tapi nampak je tak tak semua yang tengok ni. Okay. Any questions? For the introduction, ada apa-apa nak tanya tak? Tak ada, Miss. Tiada, tiada. Tak ada eh? Tak ada. Okay, so thank you all the best. Ingat ke habis eh? Tak ada habis lagi eh. Ni baru introduction <laughs> Kita tak start kelas lagi ni. Baru introduction pun dah nak sejauh. Okay, so maybe we will take five first. Kita take five dulu. Saya stop presenting dulu kejap ya. Eh. Okay, kita akan sambung balik pukul 8.50 lah. Okay, 8.50 kita sambung. Uh, ini sambung betul-betul start kelas lah. Okay, kita akan start dengan topik one. So, for those yang maybe nak... Uh, Pergi mandi-mandi dulu. 5 minit ni nak stretching dulu ke? Nak pergi minum air ke? Nak grab your breakfast ke? Boleh pergi dululah sekejap eh. 8.50 kita sambung okay? Boleh ni. Okay. Fotos yang baru masuk jangan lupa dekat ruangan chat box ada Google Form Attendance eh. Uh, please uh, fill in the attendance. As for now saya akan guna Google Form. Uh, nanti saya akan guna e future buat tendance okey Okay uh, Kita sambung eh But before that I Saya tengok kat sini Ada 48 orang Termasuk saya lah Attendance list uh, Baru 43 response So for those yang baru masuk Atau tak perasan Please uh, uh, Fill in the forms eh Dekat dalam ruangan Message tu um, okay, for your info, um, attendance is is compulsory, okay, um, in any class, especially, ha, uh, saya boleh cakap especially, ialah like kita ada masa kita memang tak boleh nak elak, okay, macam sometimes ada yang, but now, macam like for now, ada appointment vaccine lah, apalah, okay, kita benarkan tapi perlukan bukti, please submit the, Uh, evidence okay to your lecturers lah maksudnya kalau kalau kena kepada kelas saya submit kat saya kalau kena kat lecture class uh, kelas fizik submit pada lecturer tu lah okay sebab um, I think yang ini pun uh, if I'm not mistaken HEA lah bagi tahu attendance mesti tak boleh kurang daripada 80% okay 80% so please make sure attendance tu macam let's like say saya lupa ke suka miss you kena ingatkan ke saya miss attendance tak ada uh, sebab benda tu Um, kalau sampai tahap serius boleh um, maksudnya the maximum lah eh. You boleh sampai tidak dibenarkan mengambil peperiksaan. Okey so please take note this uh, seriously. Okey so attendance ya. Eh. Okey so semua dah kembali ya. Eh. Saya saya present balik. <coughs> Okey. Um sebelum kita mulalah. Um have you uh, watch again saya tanya have you watch the pre-recorded video? <coughs> dah tengok dah pre-recorded video? Dah dah. Dah. Saya tengok, Miss. Okey. Dah. Okey. So um uh, style lah. Uh, basically Rasanya semua kelas pun Supposedly macam ni Kita perlu ada Pre-recorded video um, Sebab Sometimes Because of this ODL uh, Sometimes student Time live session tu Terputus-putus kan Kejap terkeluar Kejap masuk And then Perlukan further explanation uh, Other than Pre-recorded video That's why Live session is Still a must But the pre-recorded video tu Untuk macam um, Penjelasan awal lah Okay, so but I, I do not know um, my previous previous students lah. Okay, previous student saya, they prefer live session full. Maksudnya saya explain balik dari awal. Okay, but then again maksudnya saya tak dapat lah nak. Maksudnya pre-recorded tu saya soon you tengok dulu sendirilah. Dan saya explain balik uh, dalam uh, live session yang ni eh. Okay, for me um, maybe for Uh, simple topics ataupun Topik yang saya rasa you dah familiar You dah pernah belajar time sekolah especially Topik one awal-awal ni Saya boleh pergi um, A bit fast okay Because you dah familiar sangat even You dah boleh jawab tutorial tanpa saya ajar pun uh, At certain part lah Okay but then um, Kita perlukan Juga it's like a revision lah eh? Okay sometimes dah lama Tinggal kan uh, so perlukan jugalah Untuk explanation dan kita akan buat uh, live session ni selalu saya akan discuss sekali dengan checkpoint Kan checkpoint tu ada soalan lah macam latihan you buat kita discuss jawapan <coughs> Sebab tak siap saya pre-recorded tak ada benda tu Dalam nota pun tak ada, tak ada jawapan So itu kita akan buat during live session lah And then kalau ada further explanation yang part yang Eh tak faham lah kita akan explain lah during live session So <coughs> for topic one uh, Dia punya tajuk dia <coughs> Metal meta and stoichiometry <coughs> Okay So these are the subtopics In topic 1 Okay We have 10 subtopics eh uh, Atomic structure Subatomic particle So all about atoms Benda-benda yang Basically I think you have learned, But Of course you dah belajar Tapi ada certain um, Information yang you say, Eh benda ni baru ditambah Maksudnya you baru actually belajar dalam uh, Foundation Okay so for subtopic 1.1 atomic structure and subatomic particle so at the end of this subtopic you should be able to explain what is the structure of atom and the properties of subatomic particle in term of their relative charges and also relative masses so you dah tengok pre-recorded supposedly you pun dah familiar for this part the atomic theory so lagi pun benda ni teori kan saya tak boleh kita tak boleh nak deny lah benda ni. This is the postulate of uh, Dalton's atomic theory. What is postulate? Postulate ni more to anggapan lah. Okay. Awal-awal teori dia Dalton atomics. So dia Del from Dalton's ni dia beranggapan that this matter consists of tiny particles. Uh, atoms are indestructible. Okay. Cannot be destroyed. All atoms are identical in mass and other properties. I hope you number three and number four ni ya. Nanti kat sini, atoms of different elements differ in mass. This is differ in mass but this one is identical in mass. I hope you tak tertukar. Sebenarnya kalau <coughs> you baca very details sebab ni very uh, point yang apa kita panggil short form saja. Sebenarnya details je. Uh, point number three kita nak explain all atoms are identical in mass and other properties before and after reaction. Okay, itu maksud dia, before and after reaction. But of course, different atoms will have different in mass and other properties. Okay, so number three tu kita nak cerita atoms yang sama lah sebenarnya. Kalau yang number four tu different atoms lah. Atom A and atom B actually of course lah you have different in mass. Okay, so takut nanti you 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 tengok eh yang atas identical but yang bawah differ in mass. okay sebenarnya actually explanation is for different kind of um, atoms lah sebenarnya. Nombor tiga untuk yang sama, nombor empat untuk yang different eh. Okay then number five uh, atoms of different elements combine will give compound. So kita buat reaction lah kita boleh combine dan dapat compound. So these are the postulates yang I think everybody should know because ini macam memang permulaan lah. Kalau nak belajar kimia, nak belajar chemistry, uh, you kena tahu dulu pasal ni. Okay, atoms. What is atoms? And then the structure of atoms, you know lah kan? Kita tahu we have the uh, this atom uh, consists of uh, nucleus. Dalam nucleus tu, patut and then we have electron. So dekat dalam nucleus itself, kita ada uh, protons and neutrons. So normally akan ada tiga benda yang kena tahulah the electrons itself and then ada the protons and also neutrons. Okay, so itu pengenalan 1.1. Okay, habis dah 1.1. Okay, and then 1.2 um, at the end okay, of this subtopic, you should be able to explain the relationship between atomic mass of an element and the masses of its isotopes. So, kita dah pergi pada isotopes. Ini pun you dah familiar, right? Okay, and then determine the number of protons, neutrons, and electrons in atoms of ions of a given atomic atomic number and mass number. Okay, atau dulu di kat sekolah kita sebut nukleon lah. But here um, we are following the international books. Okay, kita nak standard lah. So standard uh, kita guna mass number. Eh? Kita tak guna nukleon. Okay, and then you should be able to write standard nuclear notation cara penulisan macam mana. Okay, for a given atomic number and mass. Ha, ah, kita panggil dia standard notation. Okay, ni pun you dah familiar juga kan. So, your atom tu adalah X lah, chemical symbol. Tak kisahlah apa, magnesium ke apa atom yang ada dalam periodic table you tu. You put uh, here and then for A, what is A? A is the mass number. Yeah, you do sebut nuklear tu lah. Okay, now we are using the terms mass number. Okay, what is mass number? Mass number is the number of proton uh, plus number of neutron. <coughs> okay. And then, that is the proton number. Or here, we call it as atomic number. Samalah, proton number, atomic number benda yang sama eh. Because it is con um, considered as proton, number of protons. Okay. <coughs> so, Um, you kena ingat uh, Kita ada Even kalau kalau neutral senang lah Apa yang ada dekat dalam uh, Predictable We just put as uh, Neutral atom For example here hydrogen Okay we, uh, the proton is 1 <coughs> So the mass number is 1 Means that the neutron is 0 Sebab kita tahu uh, apa uh, Mass number is proton plus neutron kan Okay However for Ion Okay, the number of electrons do not equal to the number of protons. Ah, ha, you kena ingat lah, betul tak? So, sebab kalau ikut neutral atom, number of proton ataupun atomic number is equals to number of electron. Nombor dia sama. Proton, electron samalah. Okay, but for ion, it's different. For example here, magnesium. Okay, kita tahu proton number dia 12. But bila dia, dia dah kata positif tu, so you have to take note dan maksudnya elektron dia bukan 12. Sebab dia extra positif tu. Dia extra proton sebanyak 2. Means that the electron should be lesser than 12 lah. Lesser sebanyak berapa? 10. Okay. Take note on this part lah sometimes. Soalan ni memang nampak senang. Dia ya, tahu ni kacang ni kan. Tapi bila uh, soalan sometimes, soalan suka bagi dalam bentuk table kadang-kadang kan. Dia bagi dalam bentuk table, dia bagi elemen, dia bagi uh, okay, proton berapa, elektron berapa, neutron. Sometimes boleh jadi confused. Especially bila ada positif, jadi ada negatif pula ke? Uh, charge negatif tu, maksudnya elektron pula yang terlebih. Uh, calculation ni kena take note lah. Okay. Dia bukan, saya tahu students bukan tak tahu. Tapi kadang-kadang bila dah macam ni, macam, eh ni nak kena tambah ke? Nak kena tolak? Uh, dia dah confused kat situ. Okay. So, <coughs> Okay. Tadi untuk uh, atoms and ions lah. And then you also have isotopes. Okay. A very basic definition of isotopes. Yang inilah atoms of an element with the same number of proton. Proton number dia sama but different number of neutron. Okay. Kita um, sometimes macam definition ni you have to be very specific. Sometimes student suka akan jawab macam ni. Isotope is a number uh, Okay same number of proton Biasanya tak ada masalah lah Nanti dia akan jawab But different number of nucleon Okay satu Saya tak saya tak, tak berapa nak terima perkataan nucleon Satu sebab apa Kita tak guna nucleon Kita guna mass number <coughs> Satu lagi Even you kata same number of proton But different number of mass uh, Different mass number Pun pada saya kurang tepat Why? Different mass number is because of what? Because we know that mass number is proton plus neutron. Proton masih sama. Neutron you yang berbeza. Betul tak? So that's why to be more specific, same number of proton but different number of neutron. Itu lebih specific. Okay. Faham eh? Jelas lah maksud saya. Saya ajar ni bukanlah sekadar macam, okay, uh, other than for your knowledge. Uh, kalau saya teringatlah, sometimes saya suka selitkan um, common mistakes yang student selalu buat lah masa jawab exam Okay, yang macam menyebabkan dia tak dapat markah Sebenarnya jawapan tu saya tahu student uh, macam student tu sebenarnya mungkin dia tahu jawapan tu Tapi cara jawab tu salah Okay, macam contoh macam ni lah definition ni Okay, make sure you have to be more specific lah Okay, so clear eh Okay, so contoh kat sini Ha, I yang ni you tahulah bila dia dah kita kita kata neutron berbeza memanglah betul mass number berbeza so that's why kat sini for example here uranium uh, mass number saja yang berbeza tapi kalau dia tengok proton number sama so proton number ni ibarat macam uh, IC lah IC number kan ataupun uh, thumbprint ataupun kalau kat sini student ID Okay, Number, uh, nama student sama si biji macam mana dengan nama bapa sekali sama Tapi dia punya number student ID berbeza ha, Itu ID dia lah Maksudnya kat situ proton number dia boleh samalah kat situ kan uh, Tapi maksudnya uranium tu dia takkan sama dengan magnesium Ini saya nak tunjuk yang nak cakap dia dia adalah uh, apa Kita consider ni macam sebagai dia punya ID dia kan Uranium 92, dia takkan ada uranium 95 for example Tapi dia boleh berubah dari segi mass number Okay Okay so checkpoint ni eh Tak ada dah buat ke? Ataupun saya bagi masa lah maybe ada yang belum buat kot Saya bagi masa uh, simple je soalan ni Maybe saya bagi masa 2 uh, minutes You can try to answer this checkpoint 1 Question 1, 2 and 3 <coughs> Cuba jawab dulu. Lepas nanti kita discuss sama-sama. <coughs> 嗯。<clears throat> Okay. Dah ke? Boleh kita discuss? Dah okay. dah. Boleh. So, very simple. Question one. Find the number of protons, electrons and neutrons for oxygen 16 and oxygen 17. Okay. So, number of proton, of course lah. Tadi kan. Very simple. Number of proton tadi mesti sama. So, yang kat bawah tu kan. So, it's number 8 lah. Number of proton is 8. Okay. How about electron? Since kat sini dia tak ada tak ada cakap pasal ion pun. Okay. So ion uh, dia neutral atom so elektron pun sama dengan proton How about neutron? You just tolakkanlah mass number tolak proton Okay dapatlah 888 888 Okay Kalau Chinese ni apa? Number ni ada ong Okay so 17 oxygen 17 So kat sini yang berbeza dia kat mana? Dekat neutron Elektron masih sama dengan proton since Because this is not an ion So masih sama But neutron 17 minus 8 Okay so dapat 9 lah So ini adalah isotope for oxygen kan Okay Question 2 Complete the table below X is not the actual symbol of the element ah, Ni contoh Selalu soalan macam ni selalulah ditanya Dia bagi dalam table terus Okay Dan dia bagi tengok eh You have to take note So this is ion two minus two negative, so means that this is anion, okay, yang dia terlebih dua elektron, okay. So paling senang, you boleh jawab yang tak berubah, which is proton, kan? So this is the proton number. Then you can calculate for the neutron, sebab dia tak di effect pada elektron pun. So kat sini the symbol, so dapatkan neutron 34 minus 16 lah. How about electrons? So electrons ni kat sini dia terlebih um, uh, uh, dua kat sini. Okay. So means that here you akan kira. Okay. Mana tadi? Ah, elektron. Kita tahu proton tadi 16. Dia terlebih dua elektron. So maksudnya elektron dia jadi 18. Tambahlah. Okay. So kena faham kat situ eh. Elektron dia dua negatif maksudnya dia terlebih dua. So you kena tambah dekat bahagian elektron. Okay. Ada soalan ke so far? So far okay kan? very straight forward <coughs> question 3 W 2 positive ion has 20 electrons and 20 neutrons while G minus ion okay has 20 electrons and 19 neutrons Write a, a complete symbol in the form of X for atom W and atom G dia nak atom okay so kadang dapat soalan macam ni kalau dulu ialah apa physical exam saya selalu cakap student, highlight. Kalau kat sini, uh, cara macam mana, saya tak sure lah, ikutlah cara method masing-masing. Macam saya, saya ada pen. So, saya boleh conteng, highlight kat sini uh, dia nak atom. Okay, tapi dia bagi ion. So, macam mana kita nak write the complete symbol. Okay. Here for W eh. Okay. So, W tadi dia kata 20 elektron, 20 neutron. Okay. But this one is W, 2 positif. Okay, so W2 positif kalau 20 elektron means that you punya proton lebih 2. Sebab dia positif. Yang yang lebih tu adalah proton. So that's why proton you 22 lah. So elektron you 20. Okay, then dia bagi neutron. So neutron kita tahu hasil tambah ni dua ni dapatlah mass number. Okay, so that's why you dapat 42, 22 W. Because the question ask you for the atom W. Okay. Wall <coughs> for G. Okay, G uh, 20 electrons, 19 neutrons. Sama jugalah electrons. Tapi kat sini negatif. Maksudnya dia terlebih satu elektron. Okay. So bila negatif maksudnya 20 ni dah terlebih satu. So of course you punya proton kuranglah satu. Kan? Yang positif tu kurang satu. So that's why dia 19. Then daripada sini barulah you boleh kira what is the mass number. Because ada value of neutron kat sini 19. So 38, sorry 19 tambah tambah 19 lah dapat 38. Okay. So clear eh. Saya tahu macam saya cakap tadi lah. students actually know how, what is the concept. But sometimes dia confuse. Dia tertukar. Positif, negatif tu. Eh tambah ke? Eh nak tolak ke? so you kena Focus sikit lah soalan tu. Sebenarnya dia terlebih elektron atau terlebih proton? Dan yang kita nak jawab adalah yang satu lagi Macam kalau elektron terlebih yang kita nak jawab tu proton So proton akan kurang ha, macam tu Okay clear eh uh, These questions Okay so now we move to 1.3 What is your time now <coughs> 9.13 Okay ah uh, ini saya akan pergi bit details lah Walaupun you dah tengok pre-recorded Okay uh, The basic one I think uh, Tak ada masalah But bila you ada complex compound eh Okay, So at the end of this uh, subtopic, <coughs> you should be able to write chemical formula. Formula ni because of many lah. Okay, this is a formula because of leisure, eh. And IUPAC name. So what is IUPAC? Uh, selalu saya lupa eh. International Union uh, Pure and Applied Chemistry. Uh, something like that lah. Okay. Um, maksudnya itu adalah standard satu standard yang we have to follow. Okay? Untuk bagi nama. Of course, kalau you google eh, uh, nama akan keluar. Kalau you perasan eh, uh, some chemicals name, nama akan keluar. Banyak nama kat tepi tu. Ada keluar macam-macam nama. Uh, Wikipedia kan, nama macam-macam. Tapi, standard kita, apa yang kita belajar is we are following the IUPAC system. So, IUPAC ni dia ada cara dia. Dia ada method dia. So, that's why you tak boleh nak deny macam aaah uh, Contoh uh, dah, dah Bila kita pergi kat contoh You akan faham lah maksud saya eh. Maksudnya kita, kita cakap, Eh miss nama ni pun boleh juga Betul juga jawapan saya Tapi back to Rules balik You follow apa Kalau kita follow IUPAC You have to follow IUPAC Maksudnya kalau ikut IUPAC Patutnya ada satu je nama dia Itulah nama dia Kalau you kata Eh miss nama ni pun betul lah Saya google ha, Maksudnya itu tak follow you IUPAC kan So kita tak akan terima Itu contoh dia lah Cara kita nak Uh, maksudnya for example naming nak bagi markah kan We always refer to IUPAC system Okay So <coughs> ah, Ni lah International Union of Pure and Applied Chemistry ah, Betul lah saya sebut tadi kan So the systematic naming Okay the nomenclature is name lah Naming eh We have two types of compound We have ionic and also molecular compound So for ionic ni pula kita pecah lagi pada dua We have invariant charge Charge yang tak berubah And we have variable charges, charge yang berubah-ubah nama cara bagi nama pun lain lah, okay? So for ionic compound tadi ada dua kan kita ada invariant and uh, variable. Kalau invariant paling senang lah sebenarnya charge tak berubah, okay? Kita tahu kalau ionic consists of uh, metal and non-metal. So metal tu adalah ke ion dia. So non-metal is anion. Kita akan name as metal dulu. So anion tu kita akan ending dia by uh, this lah ide. Okay, macam contoh sulfur jadi sulfide IDE. Uh, ha, kena ada kokolah kat situ eh. So sulfide. Okay, so, <coughs> so kat sini tang mana kita nak tahu dia invariant charge. So invariant charge common lah eh. Commonly is um, dalam predictable tu group 1, group 2 and kalau group 3 tu selalunya yang common eh aluminium. So charge itu tidak akan berubah. Maknanya kalau lithium, lithium plus saja, Dia takkan jadi lithium 2 plus. Okay, kalau jadi lithium 2 plus sebenarnya dia jadi bukan tak ada langsung eh. You belajar chapter tu nanti tiba-tiba eh kenapa dia lithium 2 plus tak? Ha, sebenarnya boleh berlaku benda tu. Contoh. Eh, lithium tak boleh saja lithium sebab paling basic. Contohlah, lah sodium lah. Kenapa ada sodium 2 plus? Tak logik. Chapter tu nanti you belajar sebenarnya boleh ada tapi tak stable. So that's why bila kita kata invariant charge adalah yang memang itulah dia so that's why kenapa dia positif 1 sebab so dia sebab tu dia kumpulkan dalam group 1 kan this one because of the dia punya ni pun positif 1 charge dia positif 1 so this is group 2 charge dia positif 2 ah uh, kalau group 2 yang common ni aluminium okay so charge tak akan berubah so nama dia uh, name of metal ah uh, is the same as the element nama dia lithium, nama ion dia pun lithium juga. Okay. So untuk dia punya non-metal dia, uh, ni kita yang basic dulu lah kalau dia monoatomic. Monoatomic maksudnya satu atom saja. Macam contoh tadi sulfur. So sulfur tadi jadi sulfide. Uh, kan? IDE. N uh, nitrogen, nitride, phosphide, oxide. and uh, basic lah kan? Fluoride, chloride. Uh, okay. Ni kalau satu lah. Okay, example kat sini. CS4. So, you kena fahamkan lah. So, CS ni dapatkan dulu di group mana, F ni group mana. So, cesium is actually group 1. Fluorine group 17. Okay, so charge positive 1 and negative 1. Okay, nak naming dia, so nama dia akan jadi cesium fluoride. Okay, mesti ada jarak lah kat sini eh. Okay, ah, cuba jawab jap. 1 minit ah 1 minit je ni senang je checkpoint 2 and checkpoint 3 Ah, simple kan? Saya boleh je direct tadi saya tanya. Okay. Name the ionic compound formed from each of the following pairs of elements. Bromine and strontium. Apa nama dia? Strontium bromide. Strontium bromide. Ah, IDE eh. Potassium sulfur. Potassium and sulfur. Potassium sulfur. Potassium sulfide. Sulfide. IDE eh. Uh, tadi masih ada dengan potassium sulfide eh. Kalau sulfate is not sulfur eh. Uh, sulfur. so Ah, kalau sulfate SO4. Okay. So name the ionic compound checkpoint 3 eh. K3N. Potassium nitride. Potassium nitride. Ah, okay. LCL3. Aluminium chloride. Aluminium chloride. Aluminium chloride. chloride. Okay. Uh, ah, ni sebab ni kalau tak tahu juga tak tahulah ni. Ah, sebab ni basic eh. You belajar time sekolah dulu kan. Okay, so tadi invariant charge So we have variable charges Okay, kalau variable charges ni A bit different sikit lah Nak bagi naming dia Dia masih sama Metal and non-metal Cuma dekat tengah-tengah dia tu Kita tambah Ada Roman uh, Roman number ni Kat sini Dalam bentuk parenthesis Parenthesis tu kurungan lah Dua uh, ke Tiga ke uh, yang, yang ni pun student kena belajar lah Okay Satu V empat V5 V1, 6 Lepas tu V1, 1, 7 ha, Susunan dia macam tu eh Dan seterusnya lah Okay So uh, Yang lain masih sama <coughs> Cuma okay Time bila macam ni kita nak tahu variable charges Normally variable charges ni adalah metal yang selain Pada group 1, group 2 and aluminium tadi Mostly ada lebih pada satu charge Okay And dia berada Kalau dalam predict table tu Kat tengah-tengah tu Kita panggil transition elements ataupun transition metals. Okay. Macam for example chromium dia kita biasa jumpa dalam bentuk CR2 plus and CR3 plus. Macam iron FE2 plus FE3 plus. Macam iron ni um, ikut IUPAC system eh and uh, this uh, new name okay please use iron please do not use ferrum. Use iron eh. Iron. I-R-O-N lah iron. eh Sebab kita selalu banyak pakai yang ni lah Okay sama juga Tin S-N Okay uh, Bukan stand But But uh, Now we uh, Use uh, We are using this one lah Tin Okay Lead Sama jugalah Nama lama adalah Plumbum Okay But uh, we are now uh, Use uh, This um, New terms Kita guna lead lah Kita selalu guna lead Okay So senang you tengok charge dia Ah, kat sinilah nombor dia PB4 plus ah, 4 SN4 plus tin 4 Okay lepas tu dia punya Haa uh, nombor tu rapat dengan tulisan metal tu Okay For example Copper ah, ni CUF2 So kita tahu F ni Sebab dia memang, memang F minus Betul tak? So kalau dia darab 2 maksudnya CU kat sini adalah CU 2 plus. So Cu dia bukan group 2. So dia adalah dia, dia, di bawah transition metal. So you tak boleh kata dia copper fluoride saja. You mesti tambah 2. Sebab dia variable charges lah. Dia boleh ada copper 1, copper 2 plus. Okay. So kat sini ah ha, ni. You bagi nama dia copper 2. 2 tu biasa dia rapat lah dengan tulisan yang copper tu. Dan dia ada jarak. Lepas tu fluoride. Okay. <tuh> Okay, ah, ha, ni direct lah jawab ni. Name the compound that has a chemical formula, FEI3. Apa nama dia ni? FEI3. Siapa nak jawab? Iron iodide. Iron 3 iodide. Iron 3 iodide. Iron 3 iodide. Iron iodide. Okay, FE. This is variable charges kan? Uh, so FE, kita boleh ada FE2+, boleh ada FE3+, FE+. Again, macam awak tak ingat dia boleh ada charge berapa, you just ingat group 1 and group 2. Selain daripada tu, you mesti ada nombor lah. <laughs> mesti ada Roman number eh. Okay, so here COF2. Cobalt Co two fluoride. Cobalt two fluoride. Cobalt to fluoride. Okay, betul. Cobalt two fluoride. Dan tadi iron three iodide. Okay, what if kalau uh, saya jawab iron iodide saja? If you google macam saya cakap tadi, ada je jawapan tu. Tapi according to IUPAC system, tu salah. So, mesti ada uh, Roman three. Okay, so make sure lah. Mesti ada tiga eh. Kalau tak, salah lah. Ah, uh, okay, you boleh uh, hilang markah kat situ ya. Okay. Now, uh, this part eh. Okay, polyatomic compound. Polyatomic ion. Tadi kan macam sulfur, tu semua monoatomic. Satu atom saja. So, senanglah. You just sulfur tukar sulfide. Uh, apa lagi? Nitrogen tukar nitride. You just tukar belakang. Kalau polyatomic ions, maksudnya dia ada more than one atom. Okay. So benda ni boleh boleh ada pada cation and also anion. Okay, dia dah bukan, uh, dia punya cerita dia dah bukan metal to cation, non-metal to anion. Dia dah jadi kalau combine nak jadi ionic, poly, kita panggil polyatomic lah tadi kan. One group of atom combine dengan another one group of atom, cation and anion. Okay, so these are the common uh, cations. Okay, ammonium for example, NH4+, Methyl or methyl ammonium dia tambah CH3 kat sini, sini NH3. So minta ammonium. Hydronium ion, H3O+. Ni paling, ni basic juga kan, selalu nampak H3O+. And then ni contoh lain lah, hydroxyl ammonium. Okay, so um, how about anions? Okay, kalau cat ion ni jarang lah uh, kita pakai. Tapi selalunya kalau ada, ni lah contoh yang paling selalu guna. Okay, anion ni yang paling banyak. Okay, macam contoh kat sini, we have acetate. Sebenarnya ni daripada, asal dia daripada acetic acid, carboxylic acid eh. Kita buang satu H, dia jadi CHCCO minus acetate. Okay, and then we have cyanide ion, Cn minus. Ha, dia dah lebih pada satu atom kan, Cn. Macam hydrogen cyanide kan Macam benda tu uh, biasa dengar Tapi kat sini uh, dia lebih kita, uh, kita panggil dia polyatomic lah Lebih daripada satu je kita panggil polyatomic But this one is negative charge So the anion And then hydroxide kita consider as polyatomic anion And then we have hypochlorite uh, Ni macam jarang kan dengar Okay selalu kita dengar this one Chloride uh, Nitrate Permanganate ni pun selalulah dengar kan MnO4 minus. Potassium permanganate kan yang color purple tu. So KMnO4. And then we have carbonate. Bicarbonate <coughs> Nampak? Beza dia. Nama uh, uh, tukar carbonate dengan bicarbonate kan? Tapi kat sini beza dia kat sini hydrogen tak ada. Negative 2. Sini hydrogen 1. Negative 1. Dia macam nampak aja dekat-dekat tapi sebenarnya charge dia berbeza dan kat sini ada hidrogen. So that's why kalau you perasan, um dia ada beza between sodium carbonate dengan sodium bicarbonate. Ah, ha, siapa yang selalu masuk dapur, Dia biasa dengar, siapa yang selalu buat kek, buat kuih, dia akan biasa dengar. Sodium bicarbonate kita akan biasa guna masuk dalam kek. Kita tak guna sodium carbonate eh, kita guna sodium bicarbonate untuk um apa? Naikkan apa? apa you punya adunan tu. Okay. So sodium bicarbonate is this one actually. HCO3. Ataupun nama lain dia sebenarnya sodium hydrogen carbonate. Okay. And then we have chromate, dichromate. Ah, ha, ni pun biasa kan? Potassium dichromate. Biasa kita guna antara ini atau potassium permanganate kan yang ubah color. Okay. And then we have peroxide. Kalau perasan O2, 2 minus. Oxide tadi O, kalau oxide saja O2 minus. This is oxide. But peroxide is O2 2 minus. Ah ha, beza eh kat situ. And then phosphate, sulfate. Ah ha, ni tadi ada tunjuk ada yang sebut sulfate. So sulfate is SO4 2 minus. Kalau you kurang satu SO3 2 minus. Okay. Nanti saya akan tunjuk lah sebenarnya Ada cara nak ingat Ada nanti tanya miss kena ingat ke semua oh, Kena ingat Sebab naming kan Kalau dia tanya you kena tahu nama dia Tapi macam contoh yang macam ni kan ja, saya Sekejap eh padam sekejap Contoh Ni ha. Dia ada cara Sebab dia dalam satu grup tau ha. Dia ada cara Cara Ada cara untuk mengingat lah Saya akan ajar sekejap lagi ya Okay so this is the predict pattern for eight groups ion eight eight maksudnya ATE yang ending di ATE. So macam kalau kita tengok group 17 mostly sama. Macam Chloride, bromide, iodide kalau kita tengok okey, uh, dia tambah oksigen ada tiga dan negatif one charge. Dia tak semestinya semua sama. Macam contoh group 16 pun masih sama. Sulfate, selenate, tellurate uh, dia masih sama kan? Oksigen dia tambah empat two minus. And then but nitrate nampak kat sini dia ada a bit different. Nitrate dia NO3 minus but for phosphate and arsenate dia O4 3 minus. Okay and then carbonate and also silicate nampak dia masih ikut pattern lah sama eh. Uh, this is borate. Okay. So nak bagi nama macam tadilah sama je Uh, as long as you tahu what is the name eh Kalau kat sini kita pecah kat sini lah So Na is sodium SO4 is sulfate uh, And then you tahulah sulfate ni berapa charge dia It's negative 2 so that's why uh, Na ni jadi Na2 kan So kena ingat Sodium is invariant Charge dia group 1 So dia tak dia lah jadi sodium 1 sulfate tak? Dia jadi sodium sulfate saja. Okay. And um, ejaan eh. Please make sure ejaan for sulfate. Uh, I know um, some students maybe you biasa dengan ejaan macam ni. Buk saya bukan kata dia salah. Ni ejaan lama. Macam saya cakap juga um, ferrum, iron. Kita biasa guna iron sekarang. Uh, kita tak guna ferrum. Sulfate pun sama. Kita guna S-U-L F-A-T-E. Okay. And that F-E-N-O-3 3 minus. So this is nitrate kan. Uh, so Fe because you kena take note lah. Fe ni first you take note dulu. Dia variant, variable charges ke invariant charge. So ini bukan group 2, bukan group 1 kan. So dia ada variable charges. So you kena take note lah. 3 uh, kat sini. NO3 charge dia is negative 1. Eh lambat pula pen saya ni. Okay. So maknanya Fe ni 3. Maksudnya Fe tu adalah Fe3+. Plus. Okay, so iron 3. Iron 3. And then this is nitrate. So iron 3 nitrate. Okay, ini kalau uh, polyatomic combine dengan polyatomic. Okay, you pecah kat mana? You akan pecah kat sini lah. Betul tak, tak? So NH4 tadi adalah ammonium ion. Charge dia adalah positive 1. So dia darab 2 carbonate kan. This is CO3. 2 minus. So that's why dia ada dua kat situ. So ini tak perlu in eh? dalam case kalau uh, polyatomic polyatomic you tak perlu nak sampai nak kena ada roman number lah. Roman number tu untuk yang metal yang ada variable charge saja. So ini you buat macam you apply macam rules untuk ionic uh, compound yang biasa. So this is ammonium carbonate. Okay. Name the polyatomic ion compound. Untuk A. Apa nama dia ni? Siapa nak jawab. Barium 2 nitrate. Macam naik je. Ada yang macam ni kalau naik Barium. Barium 2. 2. Nitrate. Ada jawapan lain? Nah. <coughs> macam nah. ni je. I I I I D E. I D E. I -D -E. Eh. Tak apa kita kumpul dulu jawapan. Lain? Ada yang nak bagi jawapan lain? Barium nitrate. Barium nitrate. Nitrate. Tak ada dua eh? Barium tak ada dua. Macam ada je nitrate? ATA. ATA. Okay. First, macam saya cakap tadi, kita pecah macam ni. Okay. First, uh, ini kita dah tahu lah dia polyatomic ion eh. So BA ni dulu. BA ni, first awak kena tengok tadi, variable charges ataupun invariant charge. Invariant. Invariant sebab dia duduk dekat group? Dua. Group dua. So invariant perlu tak ada dua kat sini? Tak perlu. Tak perlu eh. So sebenarnya tak boleh lah. Tak boleh ada dua. Sebab dia inv invariant. So dia adalah yang ini sajalah dia invariant eh. Okay settle kat situ. And then this one. NO3 minus. Member tadi kalau monoatomic atom yang yang belakang eh nak jadi anion tu kalau dia bukan metal eh, non metal. Ending dia adalah IDE. But here, ini dah jadi polyatomic. Dia dah ada oksigen sekali. So, nama dia bukan nitride tapi nitrate. Okay. Nitrite ni sebab tu saya minta eja kan. Sebab nitrate, nitrite pun ada N-I-T-R-I-T-E eh. Ha, ini no 2 2 Okay nantilah nanti kita pergi kat situ sebab tak sampai lagi notes yang tu. Okay so eh. Yeah, okay barium nitrate Ah uh, sorry dah terkeluar buat jawapan. Ah tak apalah. So number uh, B copper 2. Ah this one copper kan. Dia bukan group 2, dia bukan group 1. So dia mesti ada roman number. Lepas tu macam mana kita tak tahu dia copper 2 ke copper 1? You kena tahu Cn ni berapa charge dia Okay Cn is negative 1 So dia darab 2 Means that this copper is actually copper 2 Okay so this is cyanide Okay And then question number 2 Write the chemical formula for ammonium sulfate ha, Apa for chemical formula dia Ammonium NH4 NH4, NH4. Okay. okay sulfate ni SO4 so to, minus. to minus. So dia so SO4 to minus. NH4 ni tadi berapa charge dia? One. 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 Positive one. one. Then one. you combine lah. So bila combine so dia akan jadi NH4 dia kena ada? Bracket. Bracket bracket eh. So SO4. Okay. Okay, here is, what is this? Okay, this is molecular compound. This is not ionic, molecular. So, molecular ni dia lain sikit. Dia ada prefix and prefix uh, kat situ. Maksudnya ada tambahan. Tambahan dia simple saja. you just tambahkan uh, bilangan dia tu. Bilangan dia you tambah, mana ya? Kat sini ya. Um, use a prefix in front of each name prefix yang indicate dia number. Maksudnya number dia kalau dua berapa? Kalau kalau satu berapa? Never use the prefix mono on the first element. Kalau second boleh guna mono. So prefix number ni lah yang kita gunakan. Di, tri, tetra, penta. Okay, sepuluh deka. Sembilan ni ramai yang kadang, -kadang tertukar. Uh, dia terbuat nano. Actually sembilan is nona eh. Bukan nano. And then tadi dia ni satu mono kan. Tapi kalau kat depan kita, macam ada ada apa ada satu je elemen kat depan tak adalah kita letak dia kat depan tu mono. Kita terus letak nama. Tapi dekat yang second kalau dia satu you boleh letak mono eh. And then you can drop A, the last A if uh, if name begins with a vowel. Macam contoh mono oxide. Uh, kita O dengan O kan. So contoh yang kat situ kita biasanya letak je monoxide ataupun um, Tiba tak, tiba tak boleh nak ingat. Kau lah kalau tu jumpa contoh nanti kita pergilah eh. Okay so contoh macam ni SF4. Sulfur ada satu, fluorine ada empat. So sulfur satu mesti ada mono kan? And then uh, fluoride mesti ada tetra, empat. Tapi sebabkan sulfur tu duduk kat depan, kita takkan namakan dia mono sulfur. Okay so yang bila kat depan kita kata kita dropkan prefix mono tu. So dia akan terus jadi sulfur saja. So belakang you sambunglah tetra, fluoride. So tetra and fluoride tu sambung. And then antara sulfur dengan tetra tu ada ada space eh kat situ. Okay. Name the compound that has a chemical formula. Ha, ni pun jawab sama-sama. H2SE. Nama dia. Apa nama dia ni? Dehydrogen. Dehydrogen selenite. Dehydrogen selenite. Selenite. Ha. Huh? Macam ni ke ejaan dia? Betul. Okay. Dihydrogen selenide. Ada dua hidrogen, selenide ada satu. Okay nanti kita tengok jawapan dia. NO2. Kita kumpul jawapan dulu. Nitrogen dioxide. Hmm, ni standard kan? Nitrogen dioxide. S2F4. Oh dia. Apa? Dari sulfur dia kafuride Dari Deka Fluoride Fluoride IDE eh Okey. Nombor empat Dah hidrogen monoxide Dah hidrogen Monoxide Monoxide Monoxide, monoxide. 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 Uh, Bukan water ke? <laughs> no Okay H2O kan water lah. <laughs> Okay number one Eh ah. Dihydrogen monoselenide oh. Jadi Selenide sahaja ah, Teringgal kat sini Mono kan Macam saya cakap tadi um, uh, SE uh, Kalau kat belakang Satu kita tambahlah mono Monoselenide Okay. Walaupun macam saya cakap, even if you google dihydrogen selena akan keluar structure ni. Tapi macam saya cakap, we have to follow IUPAC system. Ah, inilah cara dia. So that sama je. Maksudnya tak boleh nak argue. Ah, memang IUPAC macam ni lah. Kena ada mono kat situ. Okay. So NO2 ni simple lah kan nitrogen dioxide. Tak adalah mono nitrogen dioxide kan sebab mono kat depan tak perlu letak. Disulfateka fluoride. Again, sulfur, kita je F lah eh. Sulfur, S-U-L-F-U-R. And then H2O, betul. Dihydrogen monoxide. Okay, macam ni contoh monoxide kan. Tapi kita sambunglah terus jadi monoxide. Okay, so water is not the IUPAC name lah. Sebenarnya nama dia dihydrogen monoxide. Okay. <coughs> so now we move to the nomenclature of acids. Okay so acids ni, um, ni pun very the basic one is uh, IDE kan So IDE um, kalau ending IDE macam ni HF okay, kita tahu hydrogen fluoride kalau dia bukan acid kan HCL hydrogen chloride HBR hydrogen bromide hydrogen iodide macam tu kan So tapi kalau you jadikan dia acid so Kenapa dia sama? So biasanya condition dia lah kalau asid biasanya bila dia ada presence of water. Okay. Macam HCL kalau dia dalam bentuk gas kita panggil dia hydrogen chloride. Okay. Kalau dia dalam bentuk asid maksudnya dia ada air dalam tu dia adalah hydrochloric acid. So dia just tukar maksudnya ada tambah prefix hydro kat depan tu and then uh, IDE tu dia jadi IC asid. Uh, ni yang standard kan, you, you biasa lah ni familiar kan for this part And then, we also have the oxo anions Okay, so kalau oxo anions um, Yang melibatkan oksigen lah, okay Melibatkan oksigen, ni standard yang biasa kita pakai Carbonate, sulfate, phosphate Okay, uh, ni dia Sekejap uh, sempat eh. Okay, saya explain yang ni je lah dulu eh. So, uh, the one with fewer oxygen atom ends in ITE, sulfide. The one with more oxygen ends in ATE. Okay. Kalau you tak faham senang macam ni je lah. Selalu saya cakap dengan student, ini saya cakap saya nak ajar cara mudah nak ingat. Memang nak tak nak, awak kena ingat nama dia. Okay, dan kena ingat dia punya charge kan. Okey. Benda pertama biasa saya akan cakap uh, follow reference reference kita. So reference kita adalah yang ending dia ATE. Ah, ini kan benda yang basic yang you selalu nampak kan. So, carbonate kita selalu dengar SO uh, sorry CO3 to minus. Sulfate SO4 to minus. Phosphate FO eh, sorry PO4 3 minus. But bila you kurangkan oksigen okey kurangkan satu oksigen Ending dia boleh jadi uh, Macam contohlah SO4 minus You kurangkan satu Dia akan jadi SO3 tu minus Naming dia akan jadi ITE Okay Itu maksud dia Then um, ya, Kita tengok kat sini Ada juga case Kalau contoh for Oxo and Ion Untuk Grup yang sama Contoh paling senang kita ambil Grup 17 lah Chlorine, Bromine, Iodine ni kan Okay Main dia kita ambil Ate yang ending dengan ate bromide Okay ni reference kita You kurangkan satu oksigen Nampak tadi kita kurangkan satu oksigen Ending dia ite Macam tadilah yang saya cakap uh, Kurangkan satu oksigen daripada uh, Kita punya ni sulfate kan kurangkan satu ite Sulfite Ite ya eh? uh, beza pula dengan Sulfide uh, yang ada kopola ni ini adalah S2- Ha, nampak tak? Dia beza satu huruf saja, tapi sebenarnya struktur dia berbeza. Okay. So tadi saya cakap this is your reference. Bila kurangkan satu oksigen, charge dia masih sama. Ending dia jadi ITE. Ha, nampak tak? Beza satu oksigen dengan beza satu huruf saja, I dengan E uh, berbeza dia punya struktur. Okay. Lepas tu kalau bromate ni you tambah satu macam BRO3 you tambah lagi dia masih ATE tapi you tambah per Macam per mainan net kan? KMNO4 ha, Per tu sebenarnya because of dah ada oksigen tambahan tu lah kat situ Ada kalau yang dari tadi bromate You kurangkan satu jadi bromide You kurangkan lagi satu Bromide masih sama tapi you tambah hypobromide Okay so benda ni uh, Apply sama je rules dia untuk klorin, iodin. Contoh eh. Kita ada ClO3 minus klorid. Okey, kurang satu. ClO2. So, nama dia? Chlorite. I-T-E. So, ni tadi? Chlorate. Kurang lagi satu. So, ClO minus. So, ini jadi? Eh, sorry. High. Po. Chlor right. Yang ni dia follow yang ni lah. Okay. Yang ni tambah lagi satu. Tambah oksigen je eh. Charge masih sama. Ini akan jadi per chlorate. Ah, nampak tak? Semua pada ni you kena hafal. Tapi macam saja lah. ada cara lah untuk mengingat. Ada certain yang ada certain yang memang you nak, tak nak kena ingat lah. Ada certain uh, okay ada cara nak ingat. So that's why kalau saya, saya cakap student You ambil satu reference. Reference tu yang ending dia ATE saja. Ah, ha. Tapi you kena ingat eh ATE ending dia tak semestinya oksigen tiga charge dia satu. Macam contoh sulfate ATE juga. Tapi oksigen empat. Charge dia negatif dua. Ha. Dia tak semestinya kena sama. Tapi um, maksudnya you boleh daripada reference sulfate you boleh kurangkan satu Dapat sulfide ha, macam tu dia masih rules dia masih sama tapi tak semestinya untuk setiap atom Setiap apa root name tu sama oksigen dan sama charge lah eh Okay lepas tu ha, ni contoh kalau you ubah oksigen without you change the charge Nampak tak charge dia masih sama negatif oksigen je berubah Boleh jadi juga kalau polyatomic ion tu you ubah apa you ubah hidrogen Hidrogen ni pula dia bukan H semata-mata dia adalah H plus contoh hidrogen fosfat okay sebenarnya let's say lah ni sebab dah automatik ada yang asal dia adalah fosfat ion, remember PO4 3- kan ni PO4 3- sekarang saya tak nak ubah oksigen uh, with the same charge yang saya ubah adalah saya tambah hidrogen uh, okay maknanya kalau perasan kat sini PO4 3 minus Saya tambah 1 H plus Bukan hidrogen eh, H plus you Nampak tak H masuk Charge kat sini berubah Tapi oksigen tak berubah eh So that's why nama dia Hydrogen Phosphate Ion Nampak Daripada 3 Jadi negatif 2 Sebab you tambah H plus You bukan tambah H saja You tambah H plus That's why charge pun berubah You tambah lagi satu hidrogen Jadi H2 Apa jadi dekat uh, Charge kat sini jadi negative 1 So nama dia jadi dihydrogen Phosphate Ion, ni ion eh Kalau tambah lagi 3 Jadi H3 PO4, habis dah lah betul tak Tambah 3 Tambah 3 H+, so ni apa Trihydrogen Phosphate, ataupun nama lain Ni di, di dah neutral lah, actually dia bukan Ion, dia adalah phosphoric acid Kalau dia jadi dalam bentuk asid Ataupun trihydrogen Phosphate Okay clear eh? Dia ada beza lah Maksudnya perubahan tu Sama ada You ubah oksigen Charge dia sama Nama dia ada ITE Ada hypo Semua tu lah Tapi kalau you Ubah dengan kehadiran H plus uh, Itu akan mengubah Charge So nama dia You just tambah Hydrogen kat depan Sama dengan This one What is CO3 to minus? Carbonate right This is carbonate ion Let's say saya tambah satu Hydrogen H plus eh bukan hydrogen So saya tambah H plus So H Sorry I didn't oh, Allah Boleh pula saya punya siri ni Dia ingat saya tengah cakap dengan dia Okay co 3 2 minus So H CO3 Now 2 minus jadi Negative 1 What is this? Hydrogen carbonate. Ha, hydrogen carbonate ion. Ha, sama dah macam dia buat fosfat. Ataupun tadi kalau dia perasan contoh, nama dia apa? Bicarbonate. Ni nama lain dia. Ada dalam contoh tadi, dalam table tu, bicarbonate. Ha, yang saya cakap, sodium carbonate dengan sodium bicarbonate. Ah, ha, bila you combine dengan sodium kan, kan dia akan jadi sodium, yang ni sodium carbonate. Kalau sodium bicarbonate dia akan jadi NaHCO3 Haa, beza eh Haa, yang ni yang boleh buat masak tu Boleh buat kuih ha, Sodium bicarbonate tak boleh Ha, kan Haa, uh, bergacun pula kan ha, so sodium, hydrogen, carbonate Yang ini. Ha, itu maksud dia eh Dia mengubah juga charge Dan uh, Sebab ada H+, tapi oksigen Tak berubah Okay Okay sebab dah, dah nak habis masa tak apa uh, kita sambung sekejap lagi kan pukul 12 boleh eh kan sekejap lagi banyak sangat benda kan uh, tak apa pukul 12 nanti saya kita refresh balik lah kita pergi balik pada part yang ni uh, that's why saya nak tekankan uh, this part lah okay uh, sebelum kita ni stop ada apa-apa nak tanya yang berkaitan sekarang lah kot takut nanti lupa nak tanya soalan ke ada apa-apa soalan? Tak ada, miss. tak ada eh? Tak ada miss. So kita akan sambung um, uh, uh, Kejap lagi pukul 12 So pukul 10 ni uh, maybe uh, E30 boleh pergi ke physics E29 kita guna uh, Nak sambung kat sini je ke? Tapi kita tak akan start sekarang lah tak apalah uh, you boleh je keluar kita masuk you masuk guna link untuk lab lah eh. Uh, E29 sekejap lagi sekejap eh tapi sekejap ada soalan kat sini. Miss do we need to write the ion charge at the symbol? Ani ah, ni alamat ni soalan yang mana eh? Uh, soalan yang mana ni eh Ahmad Nakib to write the ion charge. Ni kalau soalan tu eh yang depan-depan tu eh nak kira proton tu ke? Tu tak? yang w2 plus. Oh, yang soalan tu lah yang tanya proton berapa, elektron berapa, neutron berapa, neutron berapa tu eh? Hmm. Checkpoint, ah. checkpoint Miss Checkpoint 1 question 3. Checkpoint 1 question 3. Oh, apa perlu tak letak charge? Uh, maksudnya untuk jawapan ke? Yes, Miss. For answer. Ah, uh, tak perlulah sebab kalau you letak dia dah jadi ion. Soalan minta atom. Itu ke maksud dia? Ah, uh, okay. Okay, thank you, Miss. Ah, uh, faham eh? Ah, uh, you boleh refer balik you punya checkpoint tu. Uh, sebab memang uh, information tu Taklah, Sekejap je, sekejap je eh. Takut nanti ada yang uh, salah faham pula uh, Memang information tu uh, Ini kan Dia bagi uh, dalam bentuk uh, ion Okay, tapi sebab soalan uh, Dia tanya untuk atom uh, Sorry, untuk atom Sebab kalau you letak tak charge, salah Maknanya you tak jawab soalan You jawab tu untuk ion ha, Macam tu maksud dia Okay, boleh eh, clear eh Okay, Please. bagus. Bagus sebenarnya. Bagus sebenarnya soalan tu. Uh, supaya you tak salah buat uh, ni lah. Okay. So, kalau tak ada apa-apa, uh, we end our session with uh, Tasbih Kefara and Surah Tulaas. Okay, so kita jumpa untuk lecture pukul 12. Untuk E29, kita jumpa pukul 10 eh. Okay, so kita ada break lah dalam... Minute, eh? Okay, thank you everyone. Thank you, miss. Thank you, miss. Thank you, miss. Thank you, thank you miss. Thank you, miss.